Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahillahi rabbil alamin wassalatu wassalamu ala asyrafil anbiya'i wal mursalin wa ala alihi wa sahbihi ajmain. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kita kudara pada malam ini untuk membicarakan isu-isu semasa. Apa khabar semua? Salam satu Malaysia, salam Malaysia Madani. Saudara, malam ni kita ada di pura kencana eh di kediaman Datuk Abdul Aziz Karpawi kita ada majlis buka puasa di sini di Seri Gading bersama dengan teman-teman anggota bahagian uh, di Seri Gading dan anak-anak uh, yatim uh, petang tadi maghrib dan juga sehingga solat tarawih tadi dan malam ni seperti biasa tuan-tuan walaupun kita cerita tentang pengampunan di ni sepatutnya tak menjadi isu. Namun hari ni banyak pihak mengeluarkan kenyataan-kenyataan berhubung dengan kebimbangan mereka, rasa tak puas hati mereka. Macam-macam eh, eh, yang insya Allah kita akan cuba jawab eh, pada malam ini. Jadi tanpa melengahkan masa, sesiapa yang ada... Talian apa? Tak ada talian di, eh. ruangan komen tu. Nah, di ruangan komen eh. Uh, di ruangan komen uh, Facebook atau ruangan komen Facebook lah. Eh? Sebab apa ni YouTube ni dia kita tak ada orang yang membaca untuk YouTube ni. Jadi bolehlah ajukan di ruangan komen Facebook. And next time bawa apa ni kita punya talian tu jangan tinggal. Okey. Silakan. Okey tu, kenyataan hari ni oleh ketua tokoh wartawan negara iaitu A Kadir Jasin tu menyatakan kalau Ahnu simpati kepada Muhammad Najib, tokoh apa? Lah dekat sini tu tokoh wartawan, wartawan negara. Tokoh wartawan. Ha. Daripada Malaysia Kini punya dia bukan tokoh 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 pengampu Mahdi. Oh, betul betul. Ini kenyataan daripada Malaysia Malaysia Kini dah tu. Kalau abno simpati kepada Muhammad Najib, tidakkah ia bersimpati kepada semua rakyat jelata ya. yang kena tanggung dan bayar balik lebih 50 bilion hutang 1MDB. Dia menyifatkan bahawa otak rakyat Malaysia yang 32.6 juta kan eh, sama macam otak dia yang merupakan penyokong tegar Tuan Dr Mahathir agaknya lah kan. Eh. Pertama sekali kalau eh, kita punya kalian amnu 3.4 juta tolak dengan 32.6 uh, juta tu pun jawapan dia bukan 27. Jadi dia kena correct fakta dia. Kata toko wartawan kan. So betulkanlah dulu fakta ni. Yang kedua dia, mana datang uh, 50 juta ni? Eh, saya nak kena beritahu eh ramai orang tak sedar bahawa isu 1MDB ni eh bila isu ni uh, berbangkit pada tahun 2013 eh bila isu ni berbangkit pada tahun 2013 pada ketika itu eh 1 MDB ada lebih kurang hampir 52 bilion ringgit eh aset dia ada lebih kurang 52 bilion berapa hutang dia hutang dia tuan-tuan eh lebih kurang 42 To be specific 41.9 bilion hutang dan aset dia ada lebih kurang uh, 51 lebih bilion. Jadi tuan-tuan eh on paper on paper eh sekiranya 1MDB jual semua aset dia masih ada surplus minimum 6 bilion ringgit. Modal yang ialah 1 juta ringgit iaitu 1 juta ringgit ini dibayar kepada kerajaan negeri Terengganu kerana sebelum 1MDB ni uh, ditukar nama eh asalnya ialah Terengganu Investment Authority dia sebuah syarikat uh, pelaburan anak uh, di bawah kerajaan negeri Terengganu kan eh, bila dia nak menerbitkan Bond bernilai 5 bilion ringgit dengan mencadangkan mencagakan hasil minyak bumi Terengganu kebawah Duli Tuanku Sultan Terengganu tak bersetuju kebawah ni Datuk Seri Ahmad Said Menteri Besar Terengganu pun tak setuju dan akhirnya kerajaan pusat mengambil alih Terengganu Investment Authority tukar nama kepada 1MDB eh jadi cerita-cerita dongeng yang uh, mengatakan bahawa 1MDB Uh, duit hilang 50 bilion eh ini semua tak betul tuan-tuan eh tak betul kalau kita tengok kenyataan yang dikeluarkan oleh kerajaan hari ini eh jelas menunjukkan bahawa settlement yang dibuat oleh uh, Goldman Sachs eh Goldman Sachs ni pun melebihi 16 bilion ringgit tuan-tuan eh kalau Goldman Sachs bayar lebih 16 bilion ringgit jadi macam mana eh macam mana dia orang mengatakan bahawa hutang tu nilai dia 50 bilion. Untuk makluman tuan-tuan, ramai orang tak sedar bahawa penyelewengan yang dilakukan eh penyelewengan yang dilakukan uh, terhadap duit 1MDB ialah penyelewengan yang dilakukan oleh Jho Low. Eh bukan penyelewengan yang dilakukan oleh Datuk Seri Najib. Ha uh, kalau kita tengok baru-baru ni di Kuwait eh beberapa orang telah didakwa dan akhirnya eh yang dijatuhkan hukuman penjara eh, eh sorry di apa ni di UAE eh yang dijatuhkan hukuman penjara ialah Jolo eh dan rakan-rakan dia eh rakan-rakan <coughs> dia yang membantu Jolo untuk menyeleweng dana 1 MDB Sehingga hari ini tidak ada sebarang bukti yang mengatakan Datuk Seri Najib telah menyeleweng duit 1MDB ini tuan-tuan. Eh? Yang pasti sesedara ialah bila mana duit yang kononnya dikatakan datangnya daripada 1MDB. Eh? Duit yang telah pun diinvest oleh 1MDB untuk program ataupun untuk projek cari gali minyak di Turkmenistan dan di Argentina. Uh, duit yang apa ni telah berjaya ditransfer within 20 ada Governor Bank Negara iaitu Zeti Zeti Akta Aziz di mana suaminya Taufik Aiman sama-sama belajar dengan Jolo dulu. Kan? Kalau tak kerana sogokan yang diberikan oleh Jolo 715 juta kepada Zeti melalui syarikat milik suami dan anaknya di Singapura. 715 juta tuan-tuan, bukan sikit. Sudah pasti Zeti Perdana Menteri ketika itu iaitu Datuk Sinajib Torazak yang mengatakan bahawa Ha? Dato' Syed Najib minta supaya Zeti cek sama ada sumbangan duit daripada kerabat diraja Arab Saudi ni betul ke tak betul ha? duit ni ada unsur jenayah ke tidak ada unsur ha? rasuah salah guna kuasa ataupun tidak datang daripada pembayaran uh, aktiviti keganasan ataupun tidak dan akhirnya tuan-tuan selepas dibuat pemeriksaan oleh Zeti <tuh. akhirnya <tuh. Zeti telah mengeluarkan tiga pucuk surat memberikan kelulusan untuk duit ini dibawa masuk ke Malaysia. Zeti sendiri mencadangkan supaya Datuk Seri Najib tidak memasukkan duit itu ke dalam akaun UMNO. Sebaliknya masuk dalam akaun dia sendiri di M-Bank. Zeti sendiri mencadangkan supaya duit ini dipecah-pecahkan jangan masuk seleput RM681 juta. Ha, Rupa-rupanya selepas kita kalah, setiap satu transaksi itu yang diracik-racik atas cadangan Zeti, satu pertuduhan dikenakan ke atas datuk Sinajib. Itu pun kes 1MDB belum selesai, tuan-tuan. Eh? Belum selesai. Yang pasti bila DOJ ha, membuat pendedahan, pendadah, DOJ mengatakan bahawa duit 1MDB dislewing dan daripada penyelewengan ini 1.2 juta eh, 1.2 bilion US dollar telah diperolehi oleh JOLO. 15, 715 juta telah diperolehi oleh Zeti Akta Aziz. 85 juta diperolehi oleh Taufik Aiman. Eh, 75 juta US dollar diperolehi oleh Tim Lesner daripada uh, Goldman Sachs. Eh, begitu juga dengan Roger Ng juga tapi tuan-tuan tak ada pun ditulis bahawa Datuk Seri Najib menikmati duit ini. Ha, sedara, ini ini nak kena faham eh, tuan-tuan eh. Dan uh, kalau kita lihat ketika ketika sebelum pilihan raya, mereka mengatakan bahawa investment yang dibuat oleh 1MDB di TRX adalah satu lubang besar eh sebab masa itu belum siap. Tetapi bila TRX siap eh ataupun apa yang dipanggil sebagai uh, hub kewangan antarabangsa di TRX siap. Kita lihat kenyataan daripada orang yang kata ianya satu lubang besar itu. Eh. Lim Guan Eng sendiri mengatakan bahawa TRX boleh menjana pendapatan 40 bilion. Eh, Tuan-tuan eh. Uh, maknanya kalau 40 bilion tu campur dengan 16 bilion yang dibayar oleh Goldman Sachs. Belum lagi settlement yang dibuat oleh uh, Eh, belum lagi settlement yang dibuat oleh banyak pihak. Belum lagi denda-denda. Eh, belum lagi eh, Rosana, uh, Rohana Rozhan eh, yang telah pun mengugut tim Lesnar. Kalau tak beritahu, uh, kalau tak bagi dia rumah bernilai 10 juta US dollar, eh, rumah ni pun dah dipulangkan kepada SPRM. Eh, uh, dia akan melaporkan tentang penglibatan tim Lesnar membantu Jolo untuk menyeleweng duit 1MDB. Tak ada pun dia ugut nak dedahkan bahawa Najib terlibat. Eh, tak ada. Tak ada tuan-tuan. Jadi nak beritahu dengan Kader Jasin eh, penyokong tegar Tuan Dr. Mahathir ni bukan semua rakyat Malaysia bodoh dan terima bulat-bulat. Eh? Memohon pengampunan adalah hak Datuk Sinajib. Memohon pengampunan juga adalah hak keluarga Datuk Seri Najib yang telah pun memfailkan petisyen untuk Datuk Seri Najib memperolehi pengampunan 10 hari selepas Datuk Seri Najib dijatuhkan hukuman. Eh? Begitu juga, begitu juga tuan-tuan, hak amno, hak amno untuk mengutus surat eh mengutus warkah merayu supaya ke duli Yang Maha Mulia Seri Paduka Baginda Yang di-Pertuan Agong memberikan pengampunan penuh kepada Datuk Seri Najib. Itu hak UMNO. Siapa pun boleh tulis surat kepada kebawah duli tuanku. Kita bukan hantar petition, kita bukan hantar memorandum, mendesak dan sebagainya. Tidak, kita menghantar warga merayu ihsan, merayu simpati kebawah duli tuanku supaya mempertimbangkan Datuk Seri Najib eh, diberikan pengampunan. Sama juga Datuk Sian Ibrahim pun mengatakan bahawa itu hak amnu Dan sehingga hari ini disebabkan belum ada pengesahan, nama Datuk Sian Najib masuk dalam lembaga pengampunan kan? Eh, pada 28 hari bulan ini. Ah, jadi Datuk Sri Anwar kata belum lagi masanya untuk beliau komen. Yang eh, ini kena faham. 28 hari bulan ini memang ada mesyuarat Lembaga pengampunan diraja Memang lembaga pengampunan diraja Akan bermesyuarat Meeting tersebut Datuk Sianwa akan terlibat Meeting tersebut uh, Peguam negara akan terlibat Meeting tersebut juga eh, Datuk Sianwa Selaku menteri Wilayah Mungkin akan menghantar seorang proksi Untuk duduk di dalam Lembaga pengampunan dan dalam meeting tersebut, tiga orang tiga orang akan dilantik oleh kebawah duli tuanku yang Tuan Agong untuk duduk di dalam lembaga pengampunan. Persoalan dia. Okey, persoalan dia. Ramai yang berfikiran mungkin 28 itulah tarikh penentuan Datuk Seri Najib boleh bebas ataupun tidak ketika lembaga pengampunan bersidang. Sebenarnya tuan-tuan, kalau nak masuk lembaga pengampunan, dia ada prosedur-prosedur dia. Macam saya dah sebut sebelum ni, tapi ramai orang mungkin tak faham. Ada dua kaedah pengampunan ni. Kaedah pertama ialah melalui proses lembaga pengampunan. Kalau ikut SOP lembaga pengampunan, Datuk Seri Najib perlu melalui tiga, eh, satu per tiga daripada tempoh hukuman dia. Maknanya dia kena 12 tahun penjara. Dia mesti sudah melalui 4 tahun. Baru boleh dipertimbangkan untuk mendapat pengampunan daripada lembaga pengampunan. Okey. Ini pertama. Itu pun. Itu pun. Kebawah duli tuanku yang di Agung tidak terikat untuk menerima atau bersetuju sepenuhnya dengan keputusan lembaga pengampunan. Eh? Dia mempunyai kuasa mutlak untuk mengampun Datuk Seri Najib. Okey. Kaedah yang kedua ni, eh, kaedah kedua ialah pengampunan yang boleh diberikan oleh ke bawah duli tuanku di bawah perkara 42 Perlembagaan Persekutuan di mana kebawah duli tuanku yang dipertuan agung mempunyai kuasa eh mempunyai kuasa untuk memberikan pengampunan penuh ataupun pengampunan saja ataupun boleh mengurangkan hukuman ataupun boleh menangguhkan hukuman ke atas mana-mana pihak pada bila-bila masa ha yang amnu nak utus warkah merayu ni, tuan-tuan, dan UMNO telah pun membuat keputusan dalam mesyuarat MKT yang lepas, bahawa selain daripada top 5 UMNO, iaitu Presiden UMNO, Timbalan Presiden UMNO, tiga orang naik Presiden UMNO, Setusa Agung UMNO dan Ketua Perangan UMNO juga adalah salah seorang daripada tujuh orang yang akan menghadap ke bawah duli tuanku mempersembahkan rayuan daripada amnu ini kepada kebawah bawah tuanku. Jadi sebenarnya tuan-tuan Datuk Seri Najib ni kalau diperkenan oleh kebawah bawah tuanku di bawah perkara 42 ni eh besok pun boleh bebas, lusa pun boleh bebas. Sebelum anak dia bertunang 29 hari bulan 4 ni pun boleh bebas. Eh, tak ada masalah. Ianya terletak 100 di bawah discretion, eh, di bawah budi bicara ke bawah duli yang maha mulia Sri Paduka Baginda yang di Agung. Kalau melalui lembaga pengampunan, eh? ada risiko. Eh, apa risiko dia? Risiko dia disebabkan dia belum melalui satu per tiga tempoh hukuman. Eh, dia belum melalui satu per tiga tempoh hukuman. Jadi, kalau dia belum melalui satu per tiga tempoh hukuman ini, dia punya pardon ini boleh di reject ataupun boleh ditolak atas alasan tidak cukup prosedur. Dan jika ditolak, tuan-tuan, jika ditolak, permohonan ini tidak boleh masuk pardon board dalam tempoh tiga tahun. Ha, ini bahaya dia, tuan-tuan eh tidak boleh masuk dalam tempoh tiga tahun. Ha. Tetapi ha, kelebihan dia, ke bawah dulu tuanku, pada bila-bila masa. Kan? Tak kira lah cukup tiga tahun ke, satu tahun ke, lapan bulan ke, satu hari duduk dalam penjara ke, tuanku boleh memberikan pengampunan pada bila-bila masa tanpa sebarang syarat, tanpa sebarang terikat dengan minimum ha, hukuman yang perlu dilalui tanpa apa-apa. Maknanya walaupun ikut kalau masuk panel bot rejected eh kena tunggu 3 tahun baru boleh mohon balik tapi tuanku bila-bila masa boleh menggunakan kuasanya di bawah perkara 42. Ha eh. Okey, saya harap itu jelas. Okey, ada lagi? Okey, tu Eh yeah. dalam ketetaan AKDGasin juga Datuk? Ya. Yeah menyatakan tindakan UMNO itu seolah-olah hendak menjadikan institusi raja sebagai fit to comply dalam perbuatan Najib. So fit to comply ni boleh dikatakan aa, sebagai sesuatu yang telah ditetapkan atau diputuskan awal. Nak tak nak Agung kena terima. Apa pandangan Azuk? Eh tak ada sebab kenapa Agung kena terima. Ini apa benda yang dia berfikir ni? Eh? Ini mengarut. Eh, tuan -tuan, eh? Sebenarnya ianya terletak pada budi bicara kebawah duli tuanku. Kalau misalnya tuanku memutuskan tidak beri pengampunan. Kan? Eh? Tetapi sebulan selepas tu, manalah tahu tiba-tiba ada bukti-bukti baru pula keluar. Ada pendedahan-pendedahan baru pula keluar yang menampakkan dengan lebih jelas. Bukan hanya daripada kenyataan Hakim Abdul Rahman Sibli yang telah mendedahkan banyak benda yang berlaku dalam kes perbicaraan Datuk Sinajib. Tapi mana tahu minggu depan ke, lagi bulan depan ke, tiba-tiba lebih banyak bukti. Bila-bila masa ke bawah tuanku boleh memberikan pengampunan. Eh? Dan tidak ada limit. Eh? Dia nak ampun kes ni, lepas ni Dato' Sin Najib kena lagi. Dia boleh ampun lagi. Kena lagi. Boleh ampun lagi. Eh? Pada bila-bila masa ke bawah tuanku mempunyai kuasa mutlak di bawah perkara 42. Ha, ini kita kena faham. Okey. Okey Tok. Ya. Yeah. So adakah uh, proses uh, lembaga pengampunan ni akan menyebabkan uh, keretakan kepada keadilan perpaduan sama ada keputusannya positif ataupun negatif? Sebenarnya macam ni. Kalau misalnya tuanku menggunakan kuasanya di bawah perkara 42. Ini tak ada kena mengena langsung dengan keadilan perpaduan. Eh? Cuma kalau misalnya pembebasan Datuk Sini Najib ini dibincangkan di dalam Jemaah Menteri. Okey, ini. pembebasan Datuk Sini Najib ni dibincangkan di dalam Lembaga Pengampunan Diraja. Yang mana dalam itu ada Datuk Siano Ibrahim. Ha. Dia ada beberapa pro dan kontra. Eh. Yang bagus dia kalau misalnya ke bawah tuanku membuat keputusan memberikan pengampunan pada Dato' Senajib. Kan? Eh? Uh, orang akan beranggapan ini keputusan baginda tuanku. Setengah orang akan beranggapan bahawa keputusan ini dicapai kerana tidak ada bantahan daripada Dato' Senan Ibrahim. Eh? Nah, ini kena faham, eh? ini persepsi orang di luar. Tetapi kalau misalnya a uh, Datuk Najib tidak diberi pengampunan akan wujud juga persepsi, eh? persepsi ni mulut orang kita tak boleh nak kata apa eh. Persepsi ni persepsi yang boleh wujud. Orang boleh mengatakan bahawa tuanku tak nak Datuk Najib keluar. Ataupun orang boleh kata bahawa ah uh, datuk sri anwar ibrahim tak bersetuju datuk sri najib keluar. ha ini ini apa ni konsekuensis lah eh yang mungkin dihadapi dan tidak dinafikan kalau misalnya ada tanggapan buruk begini eh, mungkin penyokong-penyokong datuk sri najib yang rata-ratanya merupakan ahli-ahli amno -ahli juga eh penyokong-penyokong amno juga mereka akan akan pressure eh, kepimpinan AMNO itu sendiri mereka akan pressure supaya eh, kalau ambil contoh lah eh, kenapa dulu kita uh, salah satu sebab kenapa kita tarik sokongan terhadap Muhyiddin Yassin kerana bila kita bersetuju bekerjasama dengan Muhyiddin memberikan sokongan pada Muhyiddin kita mengharapkan supaya mahkamah ini akan bebas Mahkamah ini tidak ada lagi Uh, campur tangan tu Dr. Mahathir. Eh? Tidak ada lagi melakukan pendawaan terpilih. Eh? Tetapi bila Muhyiddin menjadi Perdana Menteri, dia meneruskan apa yang Mahathir buat. Eh? Dan dia cuba menyegerakan kes-kes Datuk Sinajib, kes-kes Datuk Seri Zahid dan kepimpinan UMNO. Dan ini menyebabkan akhirnya UMNO sendiri merasa ketidakpuas hati kerana dah lah kita ampunkan Muhyiddin. Kita bagi dia jadi jadi Perdana Menteri sedangkan jumlah kursi yang dia ada jauh lebih rendah berbanding dengan kita. Itu pun eh, dia curi orang kita 16 orang, dia curi orang PKR 9 orang. Dan dia still nak menindas pemimpin-pemimpin kita. Jadi ini salah satu sebab kenapa kita tarik sokongan terhadap Muhyiddin. Jadi saya yakin Datuk Sianu Ibrahim pun tahu eh, kesilapan-kesilapan yang dilakukan oleh Muhyiddin ini. Saya rasa Datuh Seri Anwar tidak akan ulang kesilapan ini dengan menindas pemimpin-pemimpin AMNO. -pemimpin Cuma aa, kerana nak melihat nak menampakkan bahawa kerajaan ini bersih. Kerajaan ini tidak campur dalam soal aa, badan kehakiman dan jabatan peguam negara. Sehingga hari ini kerajaan hari ini mengekalkan ketua hakim yang dilantik oleh Mahdi, mengekalkan AG yang dilantikkan oleh Muhyiddin. Mungkin pada pandangan kerajaan hari ini bahawa mereka nak supaya tidak ada campur tangan eksekutif dalam urusan badan kehakiman dan jabatan peguam negara. Tetapi yang ramai tak sedar kalau tidak ada campur tangan menghentikan campur tangan Mahathir dan Muhyiddin maka kita punya sistem kehakiman ini masih lagi eh, lebih berat untuk menyokong pihak-pihak yang inclination ya, political inclination dia lebih mirip kepada Mahathir, lebih mirip kepada Muhyiddin. yang ini nak kena faham. Okay Okey. tu. Ya. Yeah. Okey tu. Uh, dalam perspektif pembangkang pula Datuk, dia yeah. ada dua uh, situasi sama ada uh, Datuk Seri Najib dibebaskan atau terus kekal. Kira ni Datuk Seri Najib dibebaskan, naratif yang akan dimainkan kita akan tahulah. akan ada campur tangan Anwar Ibrahim tapi bila tak dibebaskan, dia akan menekan Presiden UMNO pula Datuk. Macam so, mana pandangan Datuk? Macam mana? Eh? Kalau kata Datuk Seri Najib ha. dibebaskan, hmm. dia akan mendakwa kerajaan campur tangan dalam urusan pembebasan. Yeah. Tetapi sekarang ni, bila Datuk Seri Najib tidak dibebaskan, Presiden UMNO teruk ditekan Datuk oleh pembangkang. Ay, ah, itu itu biasalah. Inilah realiti bila kita berada dalam politik. Kan? Eh? Bila kita tidak melakukan sesuatu, Maka uh, orang akan nampak seolah-olah macam pemimpin UMNO ni uh, membiarkan bekas pemimpin kita terus dianyaya oleh oleh uh, apa ni kerajaan hari ni kan eh? uh, sebenarnya yang memasukkan uh, pendawaan ke atas tu Najib ialah Mahathir yang meneruskan pendawaan ke atas datu najib, najib ialah Muhyiddin yang akhirnya berada dalam kerajaan ketika datu najib dipenjarakan ialah Ismail Sabri. Ha. Tapi sudah pastilah eh, kerajaan hari ini yang akan menjadi mangsa kerana bila semakan ini berlaku kita dah ada kerajaan baru. Eh selagi tak tukar ketua hakim negara lagi tak tukar AG, macam mana kita nak dapat result yang berbeza? Eh? Sedangkan Ketua Hakim Negara adalah lantikan daripada Tuan Dr. Mahathir. AG lantikan daripada Wudin Yassin. Eh, dia tidak akan ada perubahan. Kalau nak perubahan, kita kena pastikan Ketua Hakim Negara ialah seorang Ketua Hakim Negara yang neutral. Yang boleh berlaku adil kepada semua kaum, semua agama, semua darjat masyarakat. Eh? Tak kira latar belakang politik. Dia boleh berlaku adil kepada orang UMNO, orang, orang PAS, orang PKR, orang apa semua. Ha. Selagi puak-puak Mahathir dengan Muhyiddin ini berkuasa. Tak ada apa yang kita boleh buat. Dan dengan tidak campur tangan itu. Mengakibatkan. Orang-orang Mahdi dan orang-orang Muhyiddin terus bermaharaja lele. Dan bila mereka terus bermaharaja lele, tidak ada keadilan, akhirnya yang akan dipersalahkan oleh keraja ialah kerajaan. Jadi sebenarnya, suka tak suka, eh? mesti ada campur tangan untuk membersihkan sistem kehakiman, membersihkan jabatan peguam negara. Itu penting. Okey tu. Okey. Saya tu tinggal satu lagi tu. Eh Kadir Jassin dia Ya. Yeah. Dia menyatakan uh, statement yang dikeluarkan 3 juta ahli UMNO memohon untuk pengampunan. Hmm. Bagaimana Datuk nak membidas kenyataan tu yang yang menyokong 3 juta ahli UMNO menyokong pengampunan tu tersebut Datuk? Maksudnya melalui platform apa tu Datuk? Ini semua cerita yang direka oleh Kadir Jassin. Kan? Eh? UMNO tidak pernah pun organise sebarang bentuk petition. Eh? Ha, ada ada setengah orang bertanya dengan saya uh, kenapa petition yang min, yang minta supaya datuk najib tak diberikan pengampunan kan eh? 134,000 orang kenapa petition yang sokong Datuk Seri Najib diberikan pengampunan ada 7,000 orang saya nak beritahu yang buat petition tak nak Datuk Najib diberi pengampunan ni bersih kan eh? ha, geng-geng bersih ni memang benci dengan Datuk Najib dan dia dah buat 8 bulan. Dan bagi saya, saya tak berapa setuju buat petition ni. Sebab saya tahu rakyat Malaysia ni malas untuk tanda tangan petition. Kalau kita ambil kira buat petition ni, maknanya daripada 32.6 juta rakyat Malaysia, hanya 134 ribu orang yang tak nak Tuan Najib bebas. Adakah itu bermakna yang lain semua sokong Tuan Najib? Betul tak? Kalau nak fikir cara kadir jasim punya otak udang ni berfikir. <laughs> begitulah. Eh? Ha, begitulah analogi yang saya boleh berikan. Hebatlah Dato' Najib. Daripada 32.6 juta ni, hanya 134 ribu orang saja yang yang tak nak dia bebas. Yang lain ni semua nak dia bebas. Itu sebab dia orang tak tanda tangan petisyen yang dibuat oleh Bersih. Boleh saya cakap macam tu? Betul. Ha, itu sebab saya secara peribadi, saya walaupun ada setengah orang beranggapan ah at least we do something i don't i i don't support this kind of efforts eh saya setuju dengan apa yang Amnu buat Amnu hantar surat rayuan dia pilih ketua-ketua bahagian ketua-ketua wanita bahagian ketua-ketua pemuda bahagian ketua-ketua putri bahagian untuk hantar rayuan kepada ke bawah dulu tu inilah effort yang paling baik merayu sebab kita nak buat petition untuk apa? Eh, kita nak buat petition untuk apa? Nak desak agung. Kalau kita desak agung, baik-baik agung memang nak bagi pun. Tiba-tiba orang desak-desak dia tak bagi. Backfire tak? Eh, backfire. Tapi kalau NGO, eh? macam contoh sekarang ni ada 7 ribu lebih dah datang tangan petition yang NGO usahakan. Itu hak mereka kita tak boleh halang. Eh, itu hak mereka, mereka nak buat kita tak boleh halang. Ah, janganlah ada uh, a manusia-manusia tak cerdik pula dia kata, "Oh, a uh, yang menyokong ni baru 7000, yang dah tak menyokong dah 134000." 7000 tu baru 2-3 hari buat. Kan? Eh? Yang tak sokong tu dah 8 bulan. Sama tak? Pakai ni, eh. Ha, jangan main cakap Pakai kepala lutut Okay? Okay Tok Bersetuju hmm. dengan pandangan Datuk Bahawa eh, Tanya ni Datuk Aziz Dah ready lah ya? Saya bersetuju dengan pandangan Datuk ya. ha, MKT pun dah sebulat suara Ketua Bahagian Ketua ya. Wanita Bahagian pun ya. Itu boleh dikira sebagai Satu suara daripada UMNO Untuk Yalah. Kita takkan pun nak pun minta minta Tanda tangan 34 juta 3 juta berapa, ya, 34 juta 3.4 juta ha. Macam mana kita nak cari Tanda tangan sampai 3.4 juta ni bila UMNO dulu diharamkan pun nak dapat tanda tangan ahli-ahli lama tu nak masuk ahli baru pun setengah mati. Itu pun tak dapat 100%. Tapi lebih 70% lah yang saya. Dan itu memakan masa yang sangat lama. Eh? Ha, sangat lama. Jadi malam ni tuan-tuan, eh, malam ni kita ada Datuk Aziz Karpawi. ah ha, mantan mantan timbalan menteri uh, pengangkutan tuan, -tuan eh? mantan timbalan menteri pengangkutan apa khabar datuk alhamdulillah uh, terima kasih dapat uh, peluang untuk bersama-sama pada malam ni okey jadi uh, uh -huh. apa komen datuk tentang keputusan yang diambil oleh AMNO untuk menghantar warkah rayuan kepada kebawah duit tuanku pada dasarnya saya menyanjung tinggi uh, Majlis Tinggi AMNO uh, atas usia ini uh, kerana jelas hari ini uh, saya melihat uh, kepincangan dalam sistem kehakiman negara eh apabila telah jelas eh kata orang tu sudah terang lagi bersuluh hakim Najlan Uh, didapati melanggar kod etika hakim eh? hakim ya tiba-tiba uh, tidak ada satu tindakan hmm. uh, kepada hakim yang telah melanggar ini hmm. eh uh, seolah-olah uh, hakim Nazan ada kekebalan hmm. eh ketua hakim negara pun eh uh, saya melihat dia tidak melaksanakan tanggungjawabnya hmm. ah, dengan menyalahkan SPRM melangkaui batas uh, perbatasan uh, kehakiman. SPRM eh. siasat pun yeah. dia kata tak ikut protokol. Ah, pasal ah. saya melihat um, banyak juga hakim yang telah ditangkap yeah. eh, hmm. oleh SPRM. Hmm. Jadi Betul. kenapa hakim-hakim yang telah ditangkap Zaman uh, zaman Tokoi Maimun pula tu. Ha uh, yang lepas-lepas kenapa boleh pula? Boleh. Ha eh, uh, sekarang Hakim Nazan tak boleh tak pula. Boleh, uh, jadi janganlah ada standard. Semata-mata eh. melibatkan Dato Najib. Ya. Yeah, uh, jadi saya melihat di sini uh, berlaku kepincangan yeah. yang perlu diambil perhatian oleh pihak yang lebih di atas. Hmm. Eh, jadi memang sesuailah kalau yang di Pertuan Agong mengambil uh, tindakan untuk uh, mentuntaskan isu uh, ketidakadilan ya. eh, dalam kes uh, Datuk Seri Najib ini ya. kerana Hakim Nazlan telah terbukti oleh pihak penguatkuasa hmm. yang beliau telah menyalahi undang-undang. Jadi uh, dan... Kalau ikut peraturannya maka dengan tersendiri hmm. penghakiman terhadap Datuk Najib itu is now and void eh hmm. ataupun kena ulang bicara ya yeah. eh? harapan Tetap seorang hakim yang, yang lain. tidak ada conflict eh? of interest yang tidak ada conflict interest ya yeah. tetapi kenapa ketua hakim negara diam membisu yeah. eh dan sepatutnya peguam negara pun Uh, boleh ambil uh, sesuatu tindakan ya. eh hmm. uh, kalau baru-baru ini peguam negara uh, telah meminta pihak uh, badan kehakiman untuk menangguhkan hmm. kes uh, Datuk Seri Najib uh, yang berkaitan dengan IPIC, ya eh kenapa itu boleh kenapa ya. ini tidak boleh hmm. eh Betul. jadi hendak seribu daya tak hendak seribu, seribu dalih dali. dan Betul. saya melihat hari ini kedua-dua pihak peguam negara dan ketua hakim negara hmm. uh, tidak bertindak uh, sejujurnya lah yeah. eh? itu pandangan saya yeah. cuma yang kita heran eh datuk mungkin orang lama eh datuk berada di dalam kerajaan eh ketika tahun 1992 ke 1993 krisis pelbagaian ayah ah, ingat lagi okay, eh yeah. right right dan pada ketika itu kalau tak silap saya kita pindah perlembagaan persekutuan semata-mata eh, ni Mahathir buat ni tuan-tuan eh untuk tarik kuasa raja-raja eh? Hmm. kalau sebelum ni raja-raja ni ada immunity immunity betul eh raja-raja ni dia ada immunity tak boleh didakwa di mahkamah benar tapi selepas ha. ditarik kuasa raja tu hmm. Raja pun boleh dihadapkan ke muka pengadilan. Betul. Tapi hmm. kenapa tidak ada sebarang pindaan, perlembagaan, tak ada apa sehingga hari ini Hakim Nazlan ni lebih raja daripada raja-raja kat Malaysia. Mungkin Dato' boleh komen sikit. Ini uh, satu hakikat ha. yang benar-benar berlaku hari ini. Eh? Ya. Uh, dan hari ini uh, cukup memalukan. Rakyat telah uh, mengetahui eh kata orang tu it's, it is an open secret yeah. eh rahsia uh, kata orang tu umum tentang mm. kesalahan hakim nazlan ini telah diketahui umum ya yeah. tapi kenapa pihak mm. peguam negara dan juga ketua hakim negara mm. sampai sekarang uh, mencari alasan sehinggakan hakim nazlan terlepas daripada tindakan tindakan ya yeah. yeah. Jadi uh, saya kalau di Indonesia saya baru-baru ni baca pihak eh uh, penguat kuasa rasuah di sana pun okay. tangkap hakim-hakim ni yang uh, Hakim rasuah Hakim boleh ditangkap. Boleh di Indonesia kena tangkap. Aa, maknanya Aa, di Indonesia mm. tak adalah kalau uh, SPRM nak siasat mesti ada protokol. Tak ada tak ada tak, tak ada. ada. Tak ada. Aa, maknanya eh? SPRM kalau nak siasat hakim-hakim kena beritahu ketua hakim negara. Setahu saya dekat Indonesia apa yang berlaku ha. uh, yang terbaru dua ha. hakim di Indonesia ha. memang ditangkap eh uh, dan uh, telah diambil tindakan hmm. eh hmm sebenarnya dekat Malaysia pun tak ada protokol tu eh hmm. tidak ada protokol hmm. ha. dan di Malaysia pun tidak ada di Malaysia juga tidak ada undang-undang uh, yang mengatakan kalau nak SPRM nak siasat hakim kena dapat izin daripada ketua hakim negara. Betul. Ha, memang tak ada tuan-tuan. Eh? Itu memang tak ada sebab ha. itu SPRM pun telah mengesahkan sendiri yeah. bahawa pihak SPRM berhak berkuasa yeah. untuk menyiasat hakim-hakim eh, yang telah uh, apa nama uh, melakukan rasuah lah, eh melakukan rasuah, melakukan sesuatu uh, salah guna kuasa eh uh, oleh kerana pada awalnya uh, ada laporan hmm. uh, tentang kemasukan duit hmm. eh uh, di akaun Hakim Nazlan maka yeah. sebab itu SPRM eh, menyiasat, menyiasat. Eh. Yeah. dan apabila SPRM menyiasat didapati rupanya bukan saja isu itu tetapi isu-isu lain hmm. telah terbongkar yeah. eh. hmm. termasuklah kod uh, uh, pelanggaran kod etika yeah. hakim ini termasuklah penglibatan Hakim Nazlan dalam penubuhan SRC International kerana ketika itu dia merupakan uh, General Counsel dan Head of Legal Affairs eh uh, Maybank dia juga merupakan uh, company secretary Maybank dan apa ni dalam minit mesyuarat eh mengesahkan dia hadir ya. eh? dia mengesahkan dia hadir eh? di dalam mesyuarat yang telah uh, memutuskan supaya uh, Maybank cadangkan 1MDB menubuhkan SRC International. Tapi dalam judgement Hakim Nazlan, dia kata Najib bersalah kerana niat dia tubuhkan SRC tu pun dah tak betul. Padahal dia terlibat dalam penubuhan SRC tu. Dibayar pula tu. Jadi Dan saya 800 ribu ringgit Maybank dibayar oleh 1MDB Saya Melihat uh, Apa Datuk punya syaranan Pada kerajaan Saya berpandangan Ya yeah. Kerajaan Harus uh, Bertanggungjawab Ya yeah. Untuk membetulkan Kepincangan-kepincangan ini yeah. Kerajaan pun Tidak boleh Kata orang tu Berdiam diri Ya yeah. eh? uh, Setelah Kepincangan-kepincangan ini Terpapar Di media-media sosial Ya yeah. eh? Dan uh, Siasatan SPRM pun Telah diketahui umum hmm. eh? Kerajaan Tidak boleh Kata orang tu Tutup mata sebelah yeah. eh? Hari ini uh, Kita Perlu uh, Merampilkan sebuah kerajaan Yang Penuh keadilan eh? Yeah. Eh? Dan kita pun tahu Bahawa Kerajaan hari ini Ditunjangi oleh hati keadilan ya kepada rakyat ya jadi kita pun jadi, nak kena diterjemahkan ya diterjemahkan betul-betul eh. adil dan saya melihat uh, penganiayaan kepada terhadap Datuk Seri Najib sangat menyayat hati ya kerana penghakiman uh, yang amat arif uh, Datuk Rahman Sibli ya. memang cukup jelas ya eh, cukup jelas eh, uh, penghakiman Datuk Rahman Sibli ya. Yang menyatakan Datuk Seri Najib Dinafikan hmm. eh, Keadilan Untuk mendapatkan keadilan lah, eh. yeah. Jadi cukup menyayat hati yeah. Mungkin apa ni Datuk nak komen tentang uh, Perlantikan Apa ni baru Amno Wajah baru Amno Wajah, Wajah baru Amno apa macam Datuk mana Datuk nampak eh dengan ada. dengan kepimpinan baru AMNO ni macam ya. mana peluang untuk AMNO di masa akan datang Ya saya melihat uh, dengan kepimpinan baru dengan pelantikan baru ini uh, dianya menggabungkan yang lama dengan yang baru uh, dan saya uh, merasakan bahawa mempunyai satu energi yang barulah eh hmm. uh, dengan dimensi baru dan saya berpandangan uh, pasukan ini uh, mampu uh, bergerak dengan lebih mantap yeah. untuk memastikan uh, sokongan rakyat kepada AMNO ini terus kukuh di masa akan datang insyaallah eh. hmm. jadi tuan-tuan itulah dia Datuk Aziz Karpawi eh Mantan Ketua UMNO bahagian Sri Gading yang juga merupakan mantan Timbalan Menteri Pengangkutan dan mantan Ahli Majlis Kerja Tertinggi UMNO Jadi saya harap tuan-tuan dapat share live kita pada malam ni ya, Supaya kita dapat berikan kefahaman kepada sebab ramai yang mungkin Bagi mereka-mereka yang uh, nak kami bantu untuk share Tuan, tuan boleh save nombor telefon saya 0138387038. Save nombor ni eh supaya tuan-tuan boleh masukkan nombor saya ni di dalam grup WhatsApp tuan-tuan. Jadi saya akan blast setiap hari ke dalam grup WhatsApp tuan-tuan semua isu-isu eh tentang uh, politik semasa. Dan dalam masa yang sama juga saya sudah pun upload tadi QR code dan juga link untuk tuan-tuan menyertai komuniti penerangan UMNO Malaysia. Uh, jadi jangan lupa tolong share live kita pada malam ni. Assalamualaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. Okey, okay, okay. sama-sama. Assalamualaikum.